Naib Presiden UMNO Datuk Seri Mohd Khalid Nordin menjangkakan usul undi percaya terhadap kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada sidang khas Dewan Rakyat Isnin ini tidak berdepan masalah. Katanya beliau percaya kesemua ahli parlimen tanpa mengira parti politik akan bertindak secara rasional. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Kesyukuran Sempena Kemenangan Barisan Nasional BN pada PRU15 di Pekarangan Masjid An-Nur Filda Simpang Waha di Kota Tinggi hari ini. Mohd Khalid berkata negara memerlukan kerajaan yang stabil untuk membawa negara di landasan yang disegani dan memainkan peranan dalam membantu rakyat. Usul undi percaya terhadap kepimpinan Anwar akan menjadi antara agenda utama pada mesyuarat pertama penggal pertama Parlimen ke-15 yang dijadual berlangsung selama 2 hari bermula 19 Disember ini. Dipercaya pula pada hari Senin ni, apa jangkaan daripada pihak YB sendiri? Saya percaya masyarakat dah penat dengan politik. Kita ni perlu mempunyai kerajaan. Dah sampai masa untuk mengurus mentadbir negara. Rakyat di bawah, saya percaya dalam keadaan yang mengalami kesusahan dan cabaran yang banyak. Dan kalau kita mempunyai sebuah kerajaan yang mantap, saya pasti banyak perkara kita boleh lakukan. Bukan saja untuk bantu rakyat, tapi untuk meletakkan balik Malaysia di landasan yang betul, Malaysia sebuah negara yang disegani, Malaysia yang boleh mainkan peranannya yang sewajarnya di pesada dunia.